Bagi saya ini agak macam pelik lah sebab sepatutnya SPRM kena serahkan hal ini kepada polis sebab hakim itu sudah buat laporan polis. Dan kita biarlah polis siasat dan polis akan siasat dari sudut dakwaan daripada hakim iaitu penulisan RPK ialah benda fitnah, benda penghinaan mahkamah yang merupakan satu jenayah. Ya. Dan jenayah itu adalah bidang kuasa polis. Jadi bila kuasa SPRM kata dia buka siasatan sebab ada laporan dan bukan dengar daripada hanya daripada social media saja. Tapi bagi saya itu bukan penjelasan yang munasabah. Mereka tahu ada laporan polis. SPRM patutnya biar siasatan ini dibuat oleh polis. Ya, dan lepas itu tengok hasil siasatan dulu sebelum apa-apa tindakan.